betul sebenarnya masa awal bulan 11 shortfall untuk Seoul ada 72,000. So nak tak nak memang kena buat idea ni lah. So dapat close satu big case 48,000 dengan gunakan idea RM100. Tapi RM100 sepatutnya RM36,000 kan. Saya suruh dia buat RM50,000 sebenarnya setahun. So RM50,000 setahun, sebulan dalam RM4,100 lebih lah. So dia tak kena kan jadi RM4,000 sebulan. So RM48,000 lah. Cukup dah Sol? Cukup. Okay. So bulan ni ada close total 11 case RM75,000 bulan tu. One clap. Okay, macam mana minta RM48,000 tu, cerita sikit. Minta macam mana kenal dia? Dia memang kontak yang kita dah lama simpan lah. Sebenarnya kita ada je kontak tu kan. Mungkin dia ni CEO satu company ni. Dan mungkin saya dah ada dia punya kontak dah lama, tapi cuma Tak ada modal nak cerita. Tak tahu, tak ada modal ke, tak ada kekuatan ke, tak berani apa-apa. So yang ni memang macam tak ada choice. Tak ada orang lagi nak close. So call je lah. Call cakap nak propose satu proposal, nak bagi satu proposal lah. So bila jumpa, present pasal retire dapat RM1,000 lah. Sebab mula present RM100 tu, so RM1,000 lah kan. So bila closing tu, saya minta RM50,000. Tapi dia bagi diskon dia RM48,000 lah. Tapi saya present RM100 RM1,000. Itu je? Itu je. Annual eh? Tak. Monthly. Tapi banyak credit card lah. Oh, cepat approve lah. So credit card dia dia susah sikit lah nak tak potong tu. Laju sikit potong. Kalau debit card, dia kalau tak ada duit, tak potong. Credit card pun dia akan potong. Laju sikit. Okay, soalan. Macam mana 36 jadi 48? Masa nak submit tu, saya letak RM50,000 dulu. Terus RM50,000 annual tu. Pasal tu dia dapat RM4,000 lebih lah. Saja saya nak pass to you. Okay. One is Muhammad. Jom, okay. Soalan. Boleh? Boleh. Okay. Cuma dapat nama dalam list nama yang tak pernah call. Bila call dia cakap apa? Nak jumpa dia tu. Tak kena up to end dalam list. Apa yang Chong cakap? Okay, sebenarnya idea ni saya bukan close satu case. Saya ada close 4 case total menggunakan idea. Tapi yang lain tu RM18,000. Tak apa ya. RM10 dengan RM20 lah. Tak sampai RM10,000. So saya dah list kan orang yang saya nak close bulan ni. So ada 13 orang. So daripada 13 orang tu, saya hanya close 4 orang je. Dan so yang seorang ni, dia tak ada dalam list 13 tu, yang RM48,000 tu. Sebab saya dah jumpa semua 13 orang ni, tapi saya close 4 saja. So terpaksa gunakan apa, kira macam talian hayat lah kan, agency. So bila saya call dia, saya just cakap macam tak tahulah, mungkin dari 13 orang tu saya kena reject 9 lah kan. So mungkin dah banyak sangat rejection tu, so saya macam the next saya dah tak takut dengan rejection sangat lah. So tak tahulah Tuhan tu mudahkan. Saya just call, saya cakap 2 minit je. Masa tu lah kereta kan, tengah termenung, tak tahu nak close apa. Saya call dia, saya cakap saya nak jumpa untuk bagi proposal. Dia kata boleh, datang lah. Nak jumpa untuk? Nak jumpa sebab nak bagi proposal lah. Nak propose something lah. Ada tak boleh? Datang. Dia tak cakap something ke apa? Tak tanya. Yang ni kenal? Memang tak kenal? Stranger? Tak adalah kenal. Tapi tak adalah tak kenal. Macam apa? Pernah jumpa lah. Tapi tak ada bukan kawan lah. Okay. Pernah jumpa. Okay. Apa kawan-kawan tanya Chong bila dapat tahu terus susah ni? Tak tanya apa lagi? Tak tanya. Tak mula-mula. Kenapa call saya?
Apa tak keluar Nash? Agent Nash. Video call, saya pun terkejut. Eh, siapa pula video call lah Chong ni? Okey. Dia tidur tu. Saya lepas tu tengah wirik tu. Call lah sebab excited kan. Kita baru submit, kata terus approve semua kan. Apa, terus enforce kan. So, jadi excited lah. Call nak call siapa? Kau macam... Nak share macam... berita baik kan? Macam benda tu first time lah kan? Benda jadi kan? So, biggest case in life. So macam membuak-buak, tak tahu macam call siapa. Scroll kan, nampak group kita kan? Lepas tu call boss dulu lah. Cakap thank you je. Kenapa ada lah Ferrero Rocher ke apa, belum lagi. Better direct to now. Komisioner masuk. Okay, apa cakap dengan Nashri? Nash? Nash? Apa lah, cakap mana? Cakap apa lah, cakap dah settle lah kan. Dia pun macam terkejut lah sebab kita punya shortfall jauh. Masa awal 1.11 tu jauh lagi, 72,000 kan. So, boleh settle. Tak. Orang tak expect lah kita. Tak tercapai akal mula. Belajar tak capai lah. Untuk ni. Tapi sebenarnya sebenarnya walaupun shortfall tu jauh, masa awal-awal lagi tu macam saya macam yakin ada rasa. Boleh close tu. Boleh qualify tu. Boleh qualify benda ni. Yakin tapi, cara macam mana tu tak tahu lah. Yakin tu 200% lah. Macam rasa macam ya, qualify ni kan. Macam tu lah. Tak boleh rasa benda tu. Maksudnya yakin achieve soul lah. Tapi itulah, masa buat listing, nak close pun nama ni tak keluar. Tak keluar pun. Nama ni keluar kerana tengah driving. Tak tahu lah, Tuhan tu bagi ilham kan. Tengah driving, tengah malam lah tu. Nodul balik, pukul 8-9 tu saya call. Dia cakap, okey, tu datang. So saya datang lah. Saya call tu hari Jumaat, saya datang hari Isnin. Hari Isnin tu, saya datang. Tapi kena sedia lama ke lah. Daripada 10 pagi sampai 2 petang. Tunggu dia meeting lah apa. Saya jumpa dia. Dia kata, okey tapi saya nak buat atas nama bini saya. Kan? Dia kata, awak pergi jumpa wife saya lah. Dekat rumah. So saya pergi besok ni, dia dah tak ada, dia dah pergi Johor Outstation. So saya call wife dia, saya datang rumah. Duduk kat luar rumah tu, settlekan punya. Closing kat rumah lah? Masa nak jumpa wife dia untuk sign dia. Tapi wife dia call lelaki dia, video call. Alright. Tunjuk cakap, ni agent dah sampai kan. Okay, sign je. Cut semua je kat wife. Untung lah. Dipermudahkan. Saya tak tahu lah macam mana nak cakap, skill pun tak ada skill sangat baik. Tapi jalan tu jalan sebab tu dah buat. Dia mesti ada mualaf pemusik Islam. Tapi tu cerita yang sedar lah kan, dia 9 orang di je. Itu yang susah. Itu hanya tahu. Sebab saya listing tu, listing yang orang yang saya yakin lah saya boleh close kan. Dapat keluar 4 je. Tapi lah 4 je. Tu 10 unit, 20 unit, 10 lah. Kecil-kecil lah kan. Semua idea ni lah. Idea. Baik. Tu je. Boleh ya? Kan guna kertas A4 ni. Baik. Okey, kita ambil contoh. Naim, kau adalah CEO. Bang, biar ambil ni bang. Naim. Tengok. Dia punya silat macam mana. Okay, 5 minit kau closing dia. Apa kau actual presentation kau buat macam mana? Dengan dia. Dia... Okay, katakan okay. Ada apa ni? What is your proposal? Cerita. Okay. Kau conteng. Saya sebenarnya nak present Datuk ada 1 million di retirement lah. And so dia punya syarat dia tak susah, senang je. Satu hari RM100 saja. Saya tulis lah. Saya tak tulis banyak kat kertas tu. Tak apa, tulis. Apa yang kau tulis? Tak perlu banyak. So Datuk perlu tulis tak RM100 saja sehari. Tapi saya dah fact finding lah Datuk tu punya gaji berapa semua. Gaji dia RM150,000 sebulan, CEO. Okay. Lebih kurang lah. So RM1 sehari lah. So ini selepas 30 tahun dia akan jadi RM1 juta. And the best thing
pasal plan ni kan, saya tahu Datuk ada mungkin ada 1 juta tempat lain kan, tapi the best thing pasal benda ni yang tempat lain tak boleh buat, saya tulis lah. Ya, ini ASB tak boleh buat, ASB tak boleh buat, tabung haji tak boleh buat, EPF tak boleh buat, apa-apa banyak lagi benda tak boleh buat. Kat sini je boleh buat. Apa dia? Kalau apa-apa jadi Datuk di pertengahan jalan ni, duit ni direct kepada waris. Saya macam tu lah. Yang ni semua duit tu akan freeze, terbuka waris tu. Itu je lah sebenarnya. Saya tak salah cerita sangat pun pasal return. Dia pun nangguh. Dia pun okey lah. Tentu je lah. Pejabat pun tak lama kan. Yang lama tunggu dia. Kena sidai dia lama. Kena sidai 4 jam. Present berapa minit? Present dan 15 minit, 20 minit je. Lepas tu borak cerita pasal lain lah. Isteri dia, dia tanya apa dah? Isteri tak. Saya call, saya cakap apa, Dato' Faizal sudah datang untuk sign. Boleh datang. Sudah datang, sign. Ni bini muda ke bini tua? Dia pun muda, dia pun muda lah. Tak ada muda kan. Oh, ni Datuk muda lah. Dah 30 lebih. Oh, okey. Patut dia tak terkejut 30 tahun tu. Okey. Oh, bila dia kat okey. Cara kita closing, kita tanya power closing macam mana. Dah setuju semua? Dah bila saya cakap sini, cakap okey boleh, saya boleh buat, tapi saya tak nak buat nama saya, saya nak buat nama wife saya. Oh, okey. Macam tu. Tapi saya bayarlah kad saya supaya dia kata, awak jumpa je dia besok. Bagi telefon. Saya pun call lah besok. Lepas tu dia tanya berapa ke kau tunjuk eh? Dia tanya berapa kena simpan. Masa ni saya dah settle semua ni, saya buka lah. Okey, isteri, mai. Ini dah sila dah din. Itu. Isteri Islam kan. Dah tengok dia boleh jauh. Tengok dekat sini. Dia video call. Dia video call tu. Dia video call. Datin sila. Nanti video call dia boleh jauh. Okey. Tengok dia boleh jauh. Okey. Alright, macam mana kau keluar isteri dia? Dah isi semua dokumen semua? Isteri saya tak present apa. Saya dah cakap ya, Datuk suruh bagi IC dengan kad dia. Lepas tu dia video call lah. Betul lah, bagi IC kan? Betul. Bagilah. Saya gigit lah. Mudah. Tak cakap apa ke video dia. Lepas tu, just call Datuk tu untuk minta OTP kad tu. Dah, tu je. OTP ya? Isteri tolong submit. Otak tak pandai. Sila. Isteri dia tak cakap apa. Ya. Yeah. Cakap je Datuk. Isteri dia lawa tak? Mantap. Kau tengok permainan dia dah. Mantap. Berak dia, bandai dia. Okey, apa rasa lepas pada turun closing tu? Apa jadi? Boleh closing lagi. Rasa macam sebenarnya keluar daripada rumah Datin, apa jadi? Apa rasa? Rasa macam merungkat lah sebenarnya kan. Sebab rasa macam benda ni sebenarnya boleh buat sangat kan. Saya terfikir macam kalau lah saya buat benda ni bulan 1, bulan 2. Kalau lah. Tak apa. Ini dah MD hati. Tak apa, tak apa. Ini MD hati. So, kenapa tahun ni tak ada MD hati? Saya dah ajar MD hati. Ada lagi masa, Yong. Okay, one plan untuk orang. Terima kasih. Ya. Jadi apa